Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sedang pendengar bicara ilmu yang dikasihi sekalian, bertemu kita sekali lagi pada awal minggu yang sebegini. Dan pada awal minggu sebegini kita tetapkan suatu harapan untuk kita melaksanakan tugasan dengan sempurna sepanjang minggu ini, sehingga kalian bekerja, guru, AKP, sehingga hari Khamis ini dengan sempurna. Kepada guru-guru sekolah rendah yang telah pun ada, pelajar-pelajar kita semua berada di sekolah, selamat melaksanakan tugasan secara bersemuka. Dan bagi guru-guru yang berada di sekolah menengah akan masih berada di rumah melaksanakan PDPR, teruskanlah usaha. Yang penting anak-anak kita, anak didik kita mendapat didikan yang sempurna, hasil daripada kesempurnaan kerja buat kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apa yang kita nak bincangkan pada hari ini adalah satu ungkapan motivasi yang memberikan suatu semangat kepada kita untuk melaksanakan perubahan ke arah kecemerlangan. Kata-kata itu berbunyi, tidak ada orang baik yang tidak punya masa lalu dan tidak ada orang jahat yang tidak punya masa depan. Setiap dari kepada kita sebenarnya memiliki kesempatan yang sama untuk berubah menjadi baik. Justru kita jangan sabotaskan diri kita. Jangan kita sabotas diri kita menyatakan, aku tak boleh dah nak buat baik kerana terlalu banyak kejahatan yang aku lakukan. Dan kita juga jangan mengangkat diri kita, aku dah baik daripada dulu lagi aku baik. Bagaimanapun masa lalunya dahulu, sekelam apa lingkungan yang dilalui, seburuk apa perangainya di masa lampau, berilah kesempatan seseorang untuk berubah. Kerana seseorang yang hampir membunuh Rasul pun kini terbaring di sebelah makam beliau. Itulah Sayyidina Umar Al-Khattab. Jangan melihat seseorang dari masa lalunya. Seseorang yang pernah berperang melawan agama Allah pun akhirnya menjadi pedang Allah. Itulah Khalid Al-Walid. Jangan memandang seorang dari status dan hartanya, kerana sepatu emas Fir'aun berada di neraka, sedangkan terompah Bilal bin Rabah terdengar di syurga. Maksudnya, jangan memandang remeh seseorang kerana masa lalu dan lingkungannya, kerana bunga teratai tetap mekar cantik walaupun tinggal di air yang kotor. Maka untuk menjadi hebat yang diperlukan adalah kuatnya tekad. Tak perlu kita pusingkan masa lalu. Tak perlu malu dengan apa sejarah yang kita lalui. Jika kau mahu, kau bisa menjadi laksana bunga teratai yang tinggal di air yang kotor namun tetap mekar dan mengagumkan. Berubah dan bangkit jauh lebih indah daripada diam dan hanya bermimpi tanpa melakukan tindakan apa-apa pun. Ingatlah apa yang dikatakan, tidak ada agenda yang paling tidak sempurna kecuali agenda sempurna yang kita tidak sempurnakan. Justru mari kita sempurnakan agenda-agenda kehidupan sewaktu kita diberi pilihan sekarang. Kita nak menuju kepada titik penghujung. 2 titik penghujung. Pertama, titik penghujung kita meninggalkan dunia ini, tetapi sebelum itu, kalau yang berkhidmat dengan perkhidmatan kerajaan ataupun swasta, ada titik penghujung, namanya iaitu pencing. Justru sebelum kita pencing, sewaktu kita ada masa, kita ada tenaga, kita ada ruang bekerja dalam organisasi, mari kita tingkatkan kualiti diri. Kita tingkatkan kualiti diri dalam aspek
kepribadian kita dan kita tingkatkan kualiti diri dari aspek keupayaan kita menyumbang sesuatu kebaikan kepada organisasi. Dan ingatlah, jika semua yang kita kehendaki terus kita miliki, kalaulah semua yang kita kehendaki terus kita miliki, dari mana kita belajar konsep ikhlas? Jika semua yang kita impikan segera terwujud, dari mana kita akan belajar sabar? Jika setiap doa kita terus dikabulkan, bagaimana kita dapat belajar ikhtiar? Seseorang yang dekat dengan Allah bukan berarti tidak ada air mata. Seseorang yang tekun berdoa bukan berarti tidak ada masa-masa sulit. Biarlah Sang Penyelenggara hidup, Allah yang Maha Kuasa, yang berdaulat sepenuhnya ke atas diri kita, kerana hanya Allah yang tahu waktu dan kondisi yang tepat untuk memberikan yang terbaik kepada kita. Kita sering melihat terlepas peluang, apabila peluang baik yang kita patut dapat, tetapi kita tak patut dapat. Kita tak dapat. Tetapi sebenarnya Allah memilih waktu yang lebih baik untuk diberikan kebaikan tersebut. Kadang-kadang kita kecewa kerana ada orang mengecilkan hati kita. Sebenarnya Tuhan sedang mentarbiah jiwa kita agar kental dengan suara-suara manusia, kerana akan ada upahnya nanti di atas kekentalan tersebut. Hadirin sekalian, apa yang penting bagi kita ialah kita tetap, yang kalau nak jadi yang terbaik, kita menjadi orang yang tetap bersemangat, tetap sabar, tetap ikhlas, tetap syukur, tetap berdoa, kerana kita sedang berada di kuliah yang dipanggil kuliah Universiti Kehidupan. Orang yang hebat tidak dihasilkan melalui kemudahan, kesenangan, kenyamanan. Mereka dibentuk melalui kesukaran, tentangan, hinaan, bahkan air mata. Oleh itu, mari sama-sama kita gantungkan hidup kita sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, serta kebenaran dan memperbaiki diri kita menjadi suatu agenda utama untuk kita meneruskan kehidupan menuju perjalanan suci mencapai redha Allah Subhanahu wa taala. Jika pandangan ataupun pemikiran begini menyelumbuni kehidupan kita, insya-Allah kita akan jadi orang yang tenang, kita tidak stres, dan insya-Allah kita dapat melayari kehidupan dengan sempurna. Selamat melaksanakan tugas, selamat membudayakan diri dengan budaya sifat-sifat yang terbaik, selamat menyahkan perangai-perangai yang tidak baik di dalam diri kita. Mudah-mudahan kita diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.